juga mengharapkan agar kembara lensa murni ini memberi manfaat bukan hanya kepada ahli MPA tetapi juga kepada rumah anak yatim yang di Kedah itu. Silaturahim antara ahli-ahli yang terdiri pada pelbagai akhbar daripada di seluruh negara kita. Belakang Madinah, depan Aswan. Bila kita bangun patut itu? RM10,000 untuk MPPA. Ya! Hidup, Datuk! Boleh suara. Hidup! MPPA! Membarok! Kenapa jauh itu? Jauh, ya.